Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom layan unboxing pedok baru Shopee. Ada. Ini dia pedok. Alright. Cuma pasang macam mana ni? Ini ada dia punya menu dia ada. Senang ni pasang dia. So kita try. Kita cuba dulu tengok. Okay, ini right. Dia ni pasang di sini. Ini tayar. Ini tayar. Dia pakai klip macam ni. Okay. Nampak. So masuk macam ni. Oh, dia ada washer. Klip. Nampak. Dia kena tak nampak. Okey. Klip. Di sini washer. Di sini. Tu pasang klip. Jangan lupa tayar. Right.
ketat juga dia punya klip ni. Lagi nak kena ambil payah ni, ketat. Okay guys. Okay. So kalau nak senang, pasang dulu klip ni kat macam ni, senang. Macam ni. Okay. Pasang macam ni dulu. Lepas tu pasang klip. Okay. Pakai plier lah, pakai plier senang sikit. Kalau tak pegang pakai plier dia agak keras sikit. Oh shit. Alright. Okay. Lihat. Dah situ. Okey. Dekat tepi ni pun dia ada skru juga. Dia masuk skru. Tu satu washer. Washer. Besar tu. Betul ke? Besar. Oh boleh. Ni aku tak masuk boleh. Oh dalam pun dia pakai washer juga. Alright. Biar unggal dulu. Sini dua. Okay. Alright. Masuk sini. Alright. Biar ni. Sebelah sini pula. Okay guys, memang washer dia kat tepi satu dalam satu. Tepi satu dalam satu. Tadi pun sama juga. Aku dah pasang. Terus sekarang tinggal nak pasang, ketatkan dia punya skru ni. Yang tu just masuk je lah di dalam ni kan. Sekarang nak pasang dia punya apa, lagi ketatkan. Okey. Ini dia pakai tangki safe 8, panah saiz 17.
jengki 8. Okay, untuk motor jenis kapcai biasanya dia pakai ni lah. Kalau arm standard, kalau kau mungkin ada yang dah tukar arm R125 ke arm R15 ke, dia akan dia pakai macam ni lah. Dia sama macam superbike pakai ni. So yang mana yang kacai boleh pakai jenis ni lah. Yang ni kita setting, tengok kita punya jarak arm tu lebar mana. Tapi ni aku terbalik ada belah dalam ni. Alhamdulillah. Okay. So nanti kita setting kat motor, kita try. Alright, jom kita try. Okay. Sebelum tu aku tunggu sikit lah. So dekat sini ni dia punya apa, setting ni. So korang ikut korang punya motor lah. Kalau jauh, kalau macam ni tolak je lah, bagi rapat. Lepas tu kita kunci dah dia punya ni sikit. Yang ni belah sini pun sama juga. Kan? Okey, dah masuk rasa okey, kunci sikit lah. Dia dah settle. Sebab aku pun tak pernah guna benda ni, kita try lah tengok jadi ke tak jadi. Jadi guys, tongkat dua tu dia membantu lah tegakkan motor. So angkat dia, so lagi senang lah. Tongkat dua tu kalau nak buang pun boleh dah, tapi lah, kalau nak masuk motor ke apa boleh pakai lah. Nak repair tayar ke apa kan, senang sikit lah. Tapi korang kena pastikan masa masuk dia punya ni, dia kena masuk balance lah. So kalau tak balance nanti takut dia bengkok ke kan. Alright, okay guys, sampai sini saja video bang ni kira ok lah, cun boleh guna. Alright, jumpa lagi next video guys.